Okay, assalamualaikum semua. Kembali kita dalam Man TV Team. Ayo kita. Okay, so sebenarnya saya dan Amor dah plan dari semalam lagi. Tunjuk sikit, Amor. Alright. So, memandangkan Aiman Hamdan, dia hari-hari yo, hari-hari nak dikatakan hari-hari lah. Kita datangnya, mesti tak bangun lagi. Betul, betul. Kali ni kau kena. Kali ni kau kena, Man. Kali ni mesti kau kena punya. Amor. Jom lah, kita kacau dia. Okey, memandangkan Amel lah selalu mengadu dekat aku. Katanya, hari-hari datang, Aiman tidur. Tak Aiman tidur, Zain tidur. Azim tidur, Izzat tidur. Jom, kalau kau nak tahu siapa yang paling pemalas kat rumah ni, jom. Jom kita kacau. Kita kacau siapa yang pemalas? Yes, siapa yang masih tidur, kita akan kacau habis-habisan. Ni ibarat macam Rush juga lah, Rush. Masuk-masuk, polis-polis. Masuk. Kita akan rush Man TV Team. Ceng. Dum-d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 um
Allah, apa tu? Sebenarnya Amar sesak nafas sebab ada orang lagi dalam lift. Dia orang tak puasa. Thank you. Lari. Adventure. Okay. Jam. Awal lagi baru pukul 10 pagi. 10.15. Assalamualaikum. Okay, inilah Man TV Home. Selamat datang. Okay, hari ni kita akan buat tour rumah ini. Let's go, dah masuk. Mari. Hai, Zat. Zim. Hello. Oh, dia orang awal. Bagus. Okay, bangun awal. Okay, lulus. Azim lulus. Aiman ni. Aiman ni dah jadi tidur mati. Oh. Kau buat apa, Mo? Sebab pernah agak tengok ni kat FIP. Nak cuba try orang tidur. Tanya-tanya. Ini yang banyak ni. Tengok, dia sahur tadi. Aduh. Ya Allah, tengok belah sini, tengok belah sini. Tengok belah sini. Okey, meh.
Ya aku pun terkejut. Ada lagi? Hi man, happy birthday to you. Ini gelap. Wah, Aiman. Aiman buat tadai belakang. Man, bangun, man, bangun, bangun. Wah, man, jom. Bangun. Mandi, mandi, bangun, mandi. Tahulah nak tidur, jom. Okay, inilah hari-hari Aiman nak tanggung Aiman ni. Sebab Aiman ni solat subuh. Lepas tu lepas solat subuh, dia solat sunat masa subuh. Lepas solat sunat, lepas tu Yasin sebelum subuh. Bagus betul. Solat-solat, eh solat pula. Mani. Okay, sebab tu lah Aiman bangun lambat. Tak payahlah bawa ni selimut. Mani, awak buat apa ni? Mani. Itu air panas. Kau memang jahat, Amo. Kau memang cik-cik. It's prank. Bodoh. Jangan risau. Mo. Aku ada idea. Ha? Yep. Aku ada idea. Kau nak kacau Aiman kan? Dia tengah mandi. Aku kata, kita ada tip ni je. Dia kira pintu. Dia nak keluar lagi. Tak kantoi? Okay, kalau kantoi, kalau kantoi, kau get ready satu lagi benda. Kau rasa benda? Jom, jom, jom. Aku tahu kau ada idea jahat. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan. Mau mandi? Tak boleh kena kat sini. Okay, sepenuh Ramadan, kita kenalah mengeratkan silaturahim dengan sahabat. Okay, kena dah sikit. Asal ni tak kuat. Kering lagi. Kau, kau, kau duduk situ, kau duduk. Dah, dah. Tapi, tadi dia dah kena kering, nak kena kering lagi. Lagi lah. Ini jadah. Dia baru lepas mandi. Nanti mandi balik. Okey. Hai, Man. Kau ni bodoh. Aku saja nak kena dengan kau. Prank yang apa tu? Yang Mak Saleh selalu buat. Aku ada tip tu je. Cuba dulu. Cuba lain kali pergi di kedai apa? Itulah pranknya. Bodoh lah. Hai, Man. Amu punya idea tu. Aku dah tahu tu. Kau pun mandi, Man. Amor punya idea tu. Ha, cuba tak tu. Harap benda ni tak ada episode. So next apa, Amor? Tak apalah, kita ni je lah. Mungkin kita... Saya, kita ada meeting kan? Hmm. Jom, kita pergi meeting. Okay. Itu je. Outro pun. Okay, okay. Habis lah. Okay, habis. Habis. Bye! Ada lagi, Amor. Ha? Man,
Hai Man. Buat apa Man? Jumpa bodoh ni. Hello Man. Man. Meh mayang Man. Suarak. Kau ingat outro tu dah settle? Ha? Man, Man. Man, sini Man. Sorry Man. Jangan buat aku. Man, Man. Okay Man, kau dah. Cakaplah sikit. Cakap sikit. Bawang. Bodoh. Best bodoh kacau kau. Okay. Betul lah benda ni. Okay. Outro. Outro yang betul mo. Kau outro. Okay, aku outro. So, memandangkan kita dah berpuati kacau Imam Hamdan. So, sebab apa kacau? Bukan sebab apa lah kita nak kacau. First, kita nak kejut awal lah. And then second, kita nak ajar dia erti sabar macam mana di bulan Ramadan ni. Haa. Okay, kalau tak boleh bersabar, baik buka puasa. Okay, bye-bye.